Ya, Hazel, terima kasih. Lihatlah suasana di sini ya. Walaupun hari ini hari Isnin, hari bekerja, nampaknya ia tidak membantutkan kedatangan ramai orang kemari ke Maha 2014 di Maib Sedang. Dan saya dimaklumkan bahawa lebih daripada 120,000 orang telah pun datang berkunjung ke Maha 2014 dan ini merupakan satu kejayaan besar bagi Maha untuk tahun ini. Dan saudara, Maha 2014 merupakan platform bagi peternak, peladang dan juga nelayan untuk mencari kaedah baru dalam meluaskan perniagaan. Dan salah satunya antara sektor yang belum lagi diterokai sepenuhnya ialah sektor import dan ekspor. Baik, untuk penerangan lanjut mengenai dengan sektor import dan ekspor, bersama dengan kita ketika ini ialah Ketua Pengarah MAKIS iaitu Encik Mazlan Sadun. Baik, terima kasih kerana sudi untuk di temuramah. Baik, Encik Mazlan, MAKIS melaksanakan perkhidmatan pemeriksaan dan juga kuarantin bagi barangan itu diekspor dan import. Tapi saya difahamkan juga memberikan perkhidmatan pemberian permit juga kepada mereka yang berminat. Mungkin boleh terangkan dengan lebih lanjut. Ya, terima kasih. MAKIS adalah sebuah jabatan. Itu jabatan perkhidmatan kuarantin pemeriksaan atau singkatannya MAKIS. Ia bertujuan bertanggungjawab untuk memastikan semua bahan-bahan import yang masuk ke negara ini bebas daripada penyakit ataupun tidak bawa penyakit ataupun jangan dijangkiti penyakit ke negara ini, untuk memastikan bahawa industri pertanian kita ini terjamin. Jadi untuk memastikan perkara ini berlaku, MAKIS akan menekan permit import atau ekspor kepada semua perimportan ya. Untuk itu, tujuan permit import dikeluarkan adalah untuk memastikan pengimport mematuhi segala syarat-syarat import yang dikenakan supaya barang-barang yang masuk dari telah dirawat ataupun telah dikenakan rawatan ataupun diimport daripada tempat-tempat yang telah ditetapkan, ditentukan ya. Ya, begitu juga ekspor. MAKIS juga memastikan barang-barang yang ekspor mestilah juga memenuhi kehendak-kehendak negara pengimport. Baik. Ya. Dan Encik Mazlan, saya juga difahamkan bahawa sektor import dan ekspor ini sebenarnya mendatangkan hasil yang lumayan. Jadi apakah langkah yang telah disusun oleh pihak MAKIS untuk menarik penglibatan warga tempatan kita, terutama sekali golongan belia dalam sektor ini? Ya, pada masa sekarang ni tidak banyak golongan belia menjumpai import dan ekspor ni. Sebenarnya kita sedia maklum rantaian untuk mengendalikan satu industri ini mesti dah bermula pada pengeluaran sehinggalah ekspor. Right. Jadi saya galakkan, syorkan supaya golongan muda juga menyertai menjadi pengekspor atau pengimport. Dengan cara ini dia boleh memahami tentang syarat-syarat import dan juga kualiti-kualiti yang perlu dipenuhi oleh negara-negara pengimport. Dengan ini pengeluar boleh mengeluarkan hasil-hasil atau produk yang berkualiti dan mengikut kehendak-kehendak negara pengimport. Baik, terima kasih kerana sudi berkongsi bersama kami dalam segmen kali ini. Baik, dan untuk itu saya saudara dan kami akan bawakan lagi perkembangan terkini dari Maib Sedang mengenai Maha 2014 dalam Nasional 5 sebentar pada pukul 5 petang nanti.